Hai, assalamualaikum, saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni. Ya Allah, hai, macam pelik nampak. Ha, itu Aki. Ini pun Aki. Okay, so untuk video kita kali ni, Aki nak tunjuk barang dekat dalam Akil punya meja makeup. Ini tempat Akil punya barang-barang makeup. So kita akan tunjuk apa ada dekat dalam ini. So sekarang ni waktu malam, alang-alang tu Akil pun nak buat skincare rutin Akil lah. Tak ada rutin sangat. Kalau rajin Akil buat, kalau malas Akil tak buat. So kita nak tunjuk apa yang ada dekat meja makeup ni. So yeah, daripada atas ni ada Swiss lampu. Ni kena cocok kat belakang dia lah. Lepas tu boleh buka. Lepas tu Akil ada beli tonro popom popom. Ini hair dryer tapi rambut Akil pun macam ini. Malas betul nak keringkan. So tapi pula kita nak buat rambut dulu ke sebelum kita start video kita? Buat tak? Korang nak tengok tak beza sebelum dengan selepas? Alright. Okay, rambut kita dah kembang macam ni. Kita ambil kita punya sikat. Ini sikat pun sikat Dyson eh. Oh, besi weh. Dia tak ada bunyi sangat lah. Kita boleh sikat. Tak payah pakai pomade memalam. Tapi rambut lagi macam ayam pula. Okay ke? Dia macam apa? Mengembang sangat. Tapi tak apalah, janji dampak muka kan. Tarik-tarik macam tu je. Malas nak pakai pomade malam buta. Janji rambut dah okey. Okey lah sangat. So kita nak tunjuk barang apa dekat dalam ni. Dia ada dua je. Lepas tu bawah ni Akil tak ada tong sampah. So ni lah jadi plastik sampah. Plastik-plastik Akil shopping-shopping jadi plastik sampah. Lepas tu ada barang lain sikit kat bawah. Okay, kita tengok yang ni dulu. Terpopom-popom. Uyo, ada banyak. Okay, so yang ini. Okay. Yang ini Akil ada dapat, ada orang bagi. Lepas tu benda ni dia macam susah nak kepit. Dia punya apa, gunting pun dia tak kuat. Tapi tak apalah, boleh buat main. Ada yang pengetik kuku, tapi pengetik kuku dia macam tak kuat sangat. Macam tu lah, ada tempat korek tak telinga. Besi korek tak telinga tu. Macam tu je lah. Tapi Akil tak guna pun, Akil letak je dalam ni. Lepas tu Akil ada beli ni kat tepi sini. Tepi sini ada barang. Barangnya ialah terpopom-popom. Akil beli 3 ke 4. Dia lip oil. Lip oil ni Akil pakai waktu malam. Kadang-kadang pakai lah. Ataupun hari biasa pun Akil pakai. Cuma kena pakai sikit lah. Kalau tak dia nampak macam perempuan pula. Dia merah sangat. Dan Akil suka dia melembabkan bibir. Bibir Akil tak kering. So Akil tak suka bibir Akil kering sangat. So pakailah ni sikit. Dia macam tak nampak beza sangat pun. Tapi yang bestnya dia melembabkan bibir. Tapi okey lah. Lepas tu Akil beli tu, dia bagi free gift. Free giftnya dia bagi Akil. Ha ni mascara. Ya Allah ya Tuhan. Tengok ni. Buat kat bulu mata tu. Yang ni. Akil tak pakai benda ni. So kita simpan je lah dekat dalam tempat Akil ni. So lepas tu kita ada, kat sini kita ada barang. Kita ada pengorek telinga lah macam biasa lah, cotton bud. Lepas tu yang ni Akil main beli je. Dia minyak skin therapy oil untuk scar. Muka Akil pun macam tak ada scar. Entahlah, nak Akil main beli je. Lepas tu ada, ya Allah, yang ini tester dia. Okay, yang ini ada Hurix mouth ulcer. Kalau ada ulcer Akil pakai ni. Lepas tu ni juga untuk mouth ulcer. Yang ni patch punya. Yang dia main tampal dia. Dia macam acne patch tau. Macam ni acne patch yang ni. Tapi dia tampal kat mulut, tampal kat ulcer. Sekarang ni Akil tak ada ulcer, so tak payahlah pakai. Lepas tu Akil ada serum. Serum ni masa tu Akil promote. Dapat job lah, suruh promote. Lepas tu bila guna berkesan weh. Macam kita ada, lepas kan kita dah picit jerawat kan. Lepas tu jerawat dah kering. Lepas tu ada bekas jerawat tu. Ambil ni sikit je. Tipik. Tiap-tiap malam mesti, dalam seminggu mesti hilang. Confirm. Sebab memang dia punya dermatological apa benda, dia punya lab test tu dalam 2 minggu sepatutnya memang boleh hilang lah. So memang bagus lah. Walaupun harga dia 100 lebih, berbaloi lah bagi Akil. Boleh tahan lama, setahun boleh guna ni. Boleh selalu pun pakai. Lepas tu ada ini moisturizer. Moisturizer ni kadang-kadang juga pakai.
Aki tak tahulah barang ada barang Aki beli kadang-kadang tak pakai. Macam saya saja tak beli kan. Lepas tu ada ini, ni klinik. Ha, ni klinik toner. Aki lalang-lalang tu kita buat buat dekat muka teruslah kan. Kan. Jap Aki pergi cuci muka dulu. Jom. Masuk dalam tandas. Kita cuci muka kita. Guna Cetaphil je lah. Okay. Pasangkan muka dulu. Eh, macam mana nak buat video ni? Tak payah. Alright. Pasangkan muka. Ambil. Cuci muka. Sapu-sapu. Sekarang ni dah waktu malam dah. So, lepas solat isyak, kan dah tak ada ambil semayang lagi kan? Baru dia pakai kita punya skincare. Tu cuci muka. Alright. Patutnya kena cuci lama-lama lah. Tapi buat apa nak lama-lama? Buat penat je. Kalau macam Aki rajin, Aki akan apa gosok lama-lama. Orang kata 2-3 minit kena letak kan. Lepas tu urut-urut muka. Ni dah Aki buat video, buat cepat-cepat je lah. Buat apa nak lambat-lambat. Lepas tu keringkan muka kita. Kita dab-dab guna tisu. So mostly dekat dalam Aki punya meja makeup ni barang-barang makeup je. So kita guna kita punya toner. Kita dab. Dia letak toner dulu. Lepas tu kita letak serum. Lepas tu serum, Aki ada guna serum ni. Serum pun Aki main campur-campur. Ada serum whitening ada. Ada serum untuk jerawat ada. Kadang-kadang macam kat Melaka, Aki pakai skincare lain. Dekat sini Aki pakai skincare lain. Tapi muka Aki sesuai lah. Mostly untuk skincare-skincare kat luar tu. Pakai tu. Lepas tu kita pakai serum sikit. Serum klinik. Lepas tu dekat dalam ni ada juga sikat. Sikat ni sikat besar. Lepas tu ada pomade. Yang ni Aki pakai moisturizer Himalaya. Lepas tu ada moisturizer klinik. Yang ni dah nak habis. Yang ini untuk resdungnya tu. Tapi tak buka lagi, tak pakai pun. Lepas tu itu je lah. Lepas tu bawah ni pula ada ni. Ah, ini untuk tidur. Lepas tu letak kat mata. Dia rasa panas kita punya mata nanti. Tapi best lah. Macam urut mata kita. Yang ni barang-barang Dyson tu. Lepas tu ada simple punya makeup remover. Makeup remover kot. Cleansing facial wipe. Ah, lebih kurang lah. Lepas tu ada berus gigi. Cool fever kalau demam. Yang ni letak kat tengkuk kalau sakit tengkuk. Lepas tu ada ni oksi punya. Lepas tu ni mask muka. Ha, tu je lah. Lepas tu kat bawah ni ada barang lain. Kejap-kejap lagi Akil akan tunjuk lah. Yang penting kita dah pakai toner, dah pakai. Dah pakai serum. Dah pakai moisturizer belum. Okay, so kita pakai moisturizer ni. Oh, ho, ho. Kita letak. Korang yang budak-budak tak payahlah pakai. Yang tua-tua je pakai. Yang remaja lah. Macam dah remaja dah ada jerawat kan. Ha, bolehlah try pakai. Tapi kadang-kadang kita pakai macam mana pun dia keluar juga. Sebab masa tu hormon baru nak ada. Masa Akil sekolah menengah, masa tu pun ada jerawat teruk dekat Akil punya dahi. Tapi sekarang ni dahi Akil dah tak ada teruk lah. Ada ni lah bekas-bekas apa, parut jerawat. Tu pun kena pakai tu lah. Apa yang ini? Yang ini hilang lah nanti. Tapi dekat-dekat tengok tak nampak apa sangat pun. Okey je. Kalau dari jauh lagi dia nampak flawless. Okey. Kita dah pakai moisturizer. Dan last kali kita pakai ini. Apa? Face oil. Ni Aki beli dekat Kiehl's. Harga dia melambung. Aki beli berapa ya? 280. Tak ingat lah. 200.5. Tak ingat lah. Cuma guna dia sikit-sikit je. Guna 3 titik je dia kata. Tapi Aki guna lebih sikit lah. Guna 4-5 titik kan. Dia macam dah habis moisturizer. Baru kita pakai apa, face oil. Face oil ni dia pakai untuk kita urut muka. Korang tahu Aki urut pakai apa? Terpopom. Aki ada beli ni. Tada! Dia guna ni untuk urut muka. Dia kalau macam Aki rajin kan. Lepas tu kita buka lagu. Lepas tu kita urut-urut muka. Dia ada dua. Satu yang ini. Ini orang panggil Gua Sha. Korang search lah online. Nama dia Gua Sha lah. Tapi batu. Batu jade. Macam tu lah.
Ha, bunyi dia pun sedap, bunyi batu. Lepas tu ada yang ini. Yang ni roller dia lah. Roller untuk urut. So guna dua-dua ni untuk urut. So kita nak urut guna ni ke? Dua-dua ni. Ya, okey, kita urut guna dua-dua lah nak tunjuk korang. So benda ni aku dah search online, dia suruh urut-urut macam ni. Dia kata untuk apa? Mengalirkan pengaliran darah dekat muka supaya muka kita apa? Tak ada lah kejap-kejap jerawat dah apa lah. Aku pun tak tahu. Kita main buat je. Macam tu lah dia urut-urut, urut leher. Ada orang urut leher kan, dia buat banyak kali sampai ada jawline. Jawline dia yang macam tu. Tak payah nak nak apa, gigit bola tu. Ada orang jual bola tu tau. Satu kunyah-kunyah-kunyah ada jawline. Macam ni, kita boleh urut je, nanti boleh ada jawline. Macam tu. Tapi kena rajin lah. Macam tu, urut-urut. Tapi rasa best lah bila urut ni. Rasa macam tenang. Ya, lepas tu tekan. Tak adalah. Tak adalah. Macam tu. Kalau mama Akil buat, dia akan. Untuk tu biasalah. Kalau dia urut, mesti sendawa. Okay. Lepas tu boleh urut kening. Dia, kalau kita, Akil kalau tekan kuat-kuat lagi rasa best. Tu yang macam sakit, sakit sikit je. Kalau tak tahan sakit, buat lalukan je. Tak ada apa pun. Cuma kita suka tekan kuat sikit. Sikit je lah. Tak ada lah sakit. Rasa sedap, rasa orang urut. Tapi kita yang urut. Lepas tu urut kita punya dahi. Dahi pun kena urut. Macam tu. Lepas tu kita boleh pakai kita punya ni. Tara! Dia macam macam roller ni. Roller nak buat roti. Rasa sejuk je. Dah guna benda ni kena basuh. Penat nak basuh. Berminyak benda ni. Lagi satu guna benda ni, dia bagi kita punya apa, skincare yang kita pakai tu diserap dalam muka. Macam tu lah. Yang remaja-remaja lah betul. Yang macam budak-budak. Ya, kalau macam budak-budak, dia orang tak tahu pun skincare-skincare ni apa, kan? Nanti dah besar lah tahu sendiri kan. Nak kena jaga muka. Masa kecil main je. Yang biasanya masa kecil kita tak ada jerawat, sebab masa tu hormon kita belum ada. Macam tu lah. Kan orang kata akhir balik kan. Macam tu lah. Lepas akhir balik tu hormon kita akan keluar dengan banyak. Masa tu lah ada orang break out muka dia. Macam tu lah. Akhir ni dah jadi macam cikgu skincare pula, nak buat apa eh? Akhir sebenarnya tak tahu nak buat video apa lagi. Sebab nak buat video hari-hari bukannya senang kan. Jadi Akhir buat je lah apa yang ada. Akhir tunjuk lah apa yang ada. Macam tu je lah. Lepas tu dah okey. Tada! Muka kita dah okey. Dah okey pula. Dah boleh duduk, dah boleh pergi tidur. Dah malam dah. And last step, terlupa. Dah urut-urut muka semua, baru teringat. Kita kena pakai lip balm. Pakailah lip balm apa pun untuk kita punya bibir tak kering. Okey dah, macam tu je lah. Akhir suka buat. Kalau korang perasan kan, Akhir macam video gaming Akhir, ge-ge-ge gaming tu, Akhir selalu buat macam ni. Last kali buat. Itu tandanya Akhir kena cut. Lepas tu Akhir buat thumbnail, buatlah muka pelik-pelik. Macam tu lah. So benda tu jadi macam tempat untuk stop kan video macam tu. So Akhir rasa macam tu je kot video kita kali ni. Tak banyak. Yang Akhir nak tunjuk kat bawah tu barang ni je lah sebenarnya. Barang urut-urut muka. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay, dah habis dah kejapnya video kita. Kejap ke? Korang selalu tengok video Akhir lama ke kejap? Cuba komen dekat bawah. Lagi satu, Akhir tak tahu nak buat video apa lagi. Korang pun tolong bagi idea dekat bawah. Okay, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting. Dah, kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Dah malam, tak percaya. Kan gelap. Bye bye. Assalamualaikum. Bye.